Labis. Cuba gariskan pada kalimat labista tu. Labista. Kemudian gariskan kalimat labistu. Wala labistu. Jumpa? Ayat yang keberapa tu? Ayat berapa? 259. Ayat labista. Kemudian wala labistu. Jumpa? Gariskan kalimat labistu. Okay. Gariskan dulu. Saya uraikan hari ini. Saya uraikan sekarang. InsyaAllah. Biiznillah. Wa'ilah. So tengok betul-betul. Wa'ilah. Wa'ilah. Tengok pada ain kasrah. Ain kasrah. Mana kasrah? Baris bawah. Baris bawah. Jadi baris bawah ni, cuba tengok. Wa'ilah labisa. Sa ni baca betul-betul ya. Huruf sa ni jangan jadi huruf sin. Labisa. Sama tak wazannya? Sama. Tengok. Fa, fathah, ain kasrah, ba kasrah, lam fathah, sa fathah. So, wazan yang sama. Artinya baris yang sama. Okey. Tengok betul-betul. Tengok betul-betul sini. Fa'ilah labisa. Okey, kalau dalam fa'ilah ada domir huwa, dalam labisa juga ada domir huwa. Jadi ingat wazan. Timbangan baris kena ingat. Okey, sekarang saya laju sikit sebab saya nak sampaikan kepada anta dan ana. Hari ini kita pergi pertama lepas domir huwa, kita pergi domir huma. Domir apa? Huma. Huma. Apa makna huma? Mereka berdua. Mereka berdua. Okey. Bila mereka berdua, daripada fathah kena tambah alif selepas huruf akhir. Kena tambah alif pas huruf terakhir. Okey, ina mana huruf terakhir? Lam kan? Okey, lam. Lepas lam ni kena tambah alif. Jadi tengok sekarang saya tukarkan jadi fa'ilah. Sekarang dah tambah alif. Ya. Kalau kita belajar tajwid, kita kata alif ni huruf betul kan? Huruf mat. Okey, sekarang kita masuk, kita belajar Lughatul Arabiyyah. Alif ni disebut alif musanna. Ya, apa makna musanna? Bilangan dua. Musanna. Okey, alif ni petanda dia punya domir adalah domir huma. Domir apa? Huma. Okey, tandakan sendiri dekat buku tu. Alif ini yang tersirat dan tersuratnya ialah domir yang tidak kelihatan tetapi diketahui apabila kita belajar. Jadi apa domirnya? Domirnya ialah huma. Ya, mana huma? Mereka berdua. Okey, sekali lagi daripada fathah kita zaid, kita tambah alif. Bila dah tambah alif berarti bilangan pelakunya juga bertambah. Jali pula. Alif ini adalah domir yang menunjuk ke atas. Domir yang tidak kelihatan ialah huwa. Domir apa? Huwa. Sekarang tambah alif, domir yang tidak kelihatan tetapi wajib diketahui ialah domir huma. Okey, kalau la bisa tambah alif jadi la bisa. Okey, jadi apa? La bisa. Jadi bukan saya bisa. Kalau kat Indonesia sebab saya bisa dong. Ini lain.
Labisa artinya mereka berdua telah menetap ataupun mereka berdua telah tinggal. Ya, tinggal. Ya. Okey, boleh ya? Okey. Jadi alif adalah domer bagi huma. Okey, sekarang kita tukar daripada alif, tambahkan di hujungnya dengan waw. Tambahkan di hujungnya dengan apa? Dengan waw. Bila kita dah tukar jadi waw, okay, sekarang saya tukar. Yang ni faham betul ya? Tambah alif untuk domer apa? Huma. Okay, semua boleh ikut tambah alif jadi domer huma. Okay, apa maksud huma? Mereka berdua. Mereka berdua. Sama ada mereka berdua lelaki. Ayat ni untuk lelaki, dua lelaki atau satu lelaki, satu perempuan. Ya? Okay. Sekarang saya tukar daripada tambah alif kepada tambah waw. Ya, jadi ingat bila saya dah tambah dengan waw, fa'ilah jadi fa'ilu. Lepas waw letak alif, alif atas letak tanda kosong. Sifat tanda ni kosong ni. Tanda mati. Tanda sukun ke tanda apa. Okay, jadi fa'ilu. Fa'ilu. Ya, kalau alif sebelumnya baris atas. Kalau waw sebelumnya baris depan. Okay. Kalau waw dia mesti sama dengan hukum tajwid. Sama dengan hukum apa? Tajwid. Jadi kalau kita belajar tajwid, waw ni waw promen. Kan? Kalau fi'il, okey, fa'ilu sekarang dah tukar dengan huruf waw. Jadi waw ni dia mesti sinonim dengan tajwid. Kalau tajwid, waw sebelumnya mesti baris depan. Kalau tajwid, kita sebut waw harfu mad. Betul kan? Kalau kita belajar bahasa Arab, waw ni kita sebut waw jama'ah. Waw untuk jama'ah. Jama'ah artinya ramai. Jadi, waw ini adalah domer yang tidak kelihatan bagi domer ya, ya. Apa maksud mereka artinya mereka semua. Ya, mereka semua. Okey, jadi kalau fa'ilah tahu maksud kan? Fa'ilah dia telah melakukan. Kalau fa'ilah mereka berdua telah melakukan. Kalau fa'ilu mereka semua telah melakukan. Jadi waw ini sebenarnya asalnya ialah domer bagi hum. Ya, domer bagi hum. Ya, apa makna hum? Hum artinya mereka semua. Mungkin kesemuanya lelaki atau lelaki campur perempuan. Okey, sekarang kita pergi kepada labisa. Okey, cuba tukarkan labisa ni bunyinya macam mana? Labisu. Tapi tak bisu kan? Labisu. Okey. Labisu. Takkan alif, takkan kosong di atasnya. Jadi, apa makna labisu? Mereka semua telah tinggal. Betul. Mereka semua telah tinggal atau mereka semua telah menetap. Dan saya sangat-sangat mengharapkan setiap yang vocab ataupun mufradat yang kita dapat, cuba hafal. Cuba ingat. Sebab kalau kita tak ingat makna pun susah nak faham. Kita tahu tasrif tapi kalimah tak tahu makna tak jalan juga. Macam kita beli barang. Kita beli lauk sedap. Tapi kita tak pandai masak. Tak jadi juga. Barang ada tak pandai guna.
Ya, ini boleh guna tak tahu makna, tak jadi. Jadi kena juga berusaha untuk faham makna. Sekali lagi, apa maksud la bisa? Mereka La bisa. oh, mereka dua telah tinggal. Mereka berdua telah tinggal. La bisa. Kamu berdua. Mereka seorang. Ia seorang. Kamu berdua. Dia Kamu berdua. seorang. Bukan kamu sayang, dia tak jangan sebut kamu. Sebab kamu untuk al-mukhatab. Ini untuk al-ghaib. Belum pergi mukhatab lagi ya. Jadi jangan guna kalimah kamu. Yang boleh guna dia dan mereka. Dia dan mereka. Jangan guna kalimah kamu. Sebab kamu untuk kata ganti nama kedua yang disebut al-mukhatab. Okey. Jadi la bisa, la bisu. Ini sendiri ya. La bisa, la bisu. Ya, kalau la bisa akhir dengan fathah untuk dhamir huwa. Kalau la bisa akhir dengan alif ya untuk dhamir huma. Kalau la bisu untuk dhamir hum. Ya, saya tulis mula. Ya. La bisa ini untuk dhamir huma. Okey, kemudian kita tukar la bisu. Okey, ini untuk dhamir hum. Tengok jari saya, baris atas untuk huwa. Huwa, ya. Alif Untuk Uma. untuk Huma. Berdua. Betul. Waw untuk hum. Ya. Mereka. Lagi kalau macam ni slow pun tak boleh. Mereka. Betul. Sekali lagi saya ulang. Mereka. Di baris atas untuk dhamir huwa. Ya. Huwa. Dia. Ya. Ya. La bisa ada alif untuk dhamir huma. Huma. Untuk dhamir Berdua. apa? Mereka berdua. Suami isteri lah tu. Ya, couple living lah tu. Yes, couple living. Mereka berdua telah tinggal. Ini dah lama kahwin. La bisu. Mereka semua tinggal ramai anak. Dah ramai kahwin macam kita lah, ada tua kan. Mereka semua telah menetap. Mereka semua telah tinggal. Ya. Labisu fil bait. Mereka semua telah menetap di rumah sebab COVID. Ya. Macam itulah. Okay, jadi saya ulang banyak kali supaya faham betul-betul, jumpa Quran terus dan boleh dapat. Ya. Fathah huwa, alif huma, waw hum. Jadi mungkin boleh buat sifir, fathah, alif, waw. Fathah untuk huwa, alif untuk huma, waw untuk hum. Fathah untuk huwa, alif untuk huma, waw untuk hum. Bagus. Asanta. Ya, asanta. Okey, bagus. Okay, sekarang saya daripada puan. Ni semua untuk lelaki muzakkar. Saya tukar kepada muannas. Ya, saya tukar kepada muannas. Apa makna muannas? Perempuan. Yes, betul. Ya, saya tukar kepada perempuan. Okey, bila perempuan, saya tukar daripada wazan asalnya lah. Ya, dengan wazan fa'ilah saya tulis mula. Fa'ilat. Sekarang saya tambah huruf apa di hujung? Huruf ta. Ya, ini ta ni disebut kalau kita sebut ta kenapa? Ta maftuhah. Kenapa disebut ta maftuhah? Daripada kalimah fathah. Ya, buka. Betul tak? Ta ni terbuka? Buka kan? Jadi, ini
sekarang disebutnya at-ta'nis. Ya, ta'nis artinya ta yang merujuk ke, jadi ta ini adalah merujuk kepada domir yang tidak kelihatan bagi dia. Bagi kalimah apa? Dia. Dia. Apa makna dia? Dia seorang perempuan. So, bila kita sebut naqulu fa'ilat, berarti dia seorang perempuan telah melakukan. Ya, betul. Okey. Fa'ilat. Di ujungnya ada ta'nis. So, berarti pelakunya adalah mufrad mu'annas. Apa makna mufrad mu'annas? Mufrad bilangan satu. Mu'annas perempuan. So, naqulu fa'ilat, dia seorang perempuan telah melakukan. Ya, betul. Ya, dia seorang mu'annas. Okey, ingat betul-betul tak ini adalah untuk seorang perempuan. Kita jumpa apa-apa di dalam Quran ke, bila baca buku ke, dengar orang cakap Arab ke, ada tak at-ta'nis di hujungnya. Berarti itu adalah fi'il madhi merujuk kepada fa'ilnya ialah huwa. Ya. Fa'il yang mana fa'il? Pelakunya ialah seorang perempuan. Fadih? Jelas? Jelas. Saya dia tak laju. Satu. Okey, kita kembali kepada Nabisa tadi. Kalau nak kata dia seorang perempuan telah menetap, kita nak cakap macam mana? Nabisat. Nabisat. Ya, ini Hamas yang paling nipis. Nabisat. Ya, Nabisat. Ya, berarti dia telah menetap. Dia menetap di mana? Sebutlah kat mana dia menetap. Ya, kat mana dia tinggal kan tidak. Okey. Jadi dapat satu, buatlah yang lain-lain. Ya. Okey, boleh ke? InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Seterusnya untuk jadikan huma. Ya, untuk jadikan apa? Huma. Ya, untuk jadikan huma, kita hanya perlu tambah di ujungnya apa? Alif. Alif. Ya, okey, sekarang setiap satu kalimah mesti ada satu yang disukunkan. Okey, tengok sekarang. Jadi fa'ilata. Apa? Fa'ilata. Sekarang yang sukun apa? Alif. Bila alif sebelumnya mesti baris atas. So, sekarang naqulu. Naqulu artinya kita sebut. Ya. Naqulu fa'ilata. Baik, kita baca panjang dua harakat. Ya. Fa'ilata. Berarti mereka berdua. Lelaki ke perempuan ni? Perempuan. Okey. So tengok kat sini. Ini ni untuk mu'annas. Ni petanda mu'annas. Okey. Ta ini petanda mu'annas. Alif ini petanda huma. Okey. Alif ini adalah untuk domir apa? Huma. Okey. Huma. Jadi kedua-duanya mestilah perempuan. So, naqulu fa'ilata. Mereka berdua perempuan telah melakukan. Berbeza dengan fa'ilah. Kalau fa'ilah boleh dua-dua lelaki atau satu lelaki, satu perempuan. Tapi kalau kita kata fa'ilata,
semestinya kedua-duanya Perempuan. Pandai. Kita sekolah tadika. Macam tadika kita belajar ya. Boleh? Sekarang saya tukar kepada labisat tadi. Okey, macam mana nak sebut labisat ni pula? Labisata. Labisata. Okey. Labisata. Balik nanti, lepas ni nanti cakap nak Arab. Labisata. Maknanya kedua-dua ni perempuan. Mereka berdua perempuan telah menetap. Mereka berdua perempuan telah tinggal. Okey, bagus. Okay, sekarang kita masuk kepada wazan yang ke-6. Ya. Ini dah ke-5 ni kan? So yang ke-6. Ya. Boleh ya? Laju sikit lah. Sebab sekarang saya masuk kepada yang ke-6. Punna. Punna. Mereka semua perempuan. Semua perempuan. Kalau mereka semua lelaki, kata apa? Kalau mereka semua lelaki, kat rumah pandai. Dia kata. Kalau mereka semua perempuan, punna. Okey, kita belajar terus dapat domain. Wa huma hum ya huma hunna. Okey. Naqulu ma'i, ya, sama-sama sebut dengan saya. Kita sebut sama-sama. Wa huma hum ya huma hunna. Okey, sekarang kita pergi kepada hunna. Okey. Hunna, kalau untuk siapa idat, hunna di hujungnya tambahkan nun. Jadi Nah. fa'ilna. Jadi na ni, tolong tulis dekat buku. Na ni adalah domer yang tidak kelihatan. Hunna. Ya, satu huruf je. Hunna. Jadi kalau kita sebut fa'ilna, berarti mereka semua perempuan telah melakukan. Ya. Jadi tolong tulis na ini adalah untuk domer hunna. Apa maksud hunna? Mereka semua perempuan. Apa perbuatannya? Telah melakukan ataupun mengerjakan. Betul. Ya. Jadi fa'ilna ini ada fi'il, ada fa'il. Ya, fi'ilnya fa'il. Fa'ilnya ialah hunna. Hunna. Fi'ilnya fa'il. Fa'ilnya ialah na. Kerana asalnya fa'ila campur hunna. Ya. Fa'ila campur hunna. Fa'ila perbuatan. Okey, sekarang dah disukunkan kan? Bila dah sukun berarti bukan lagi huwa. Jadi siapa pelakunya? Hunna. Pelakunya siapa? Hunna. Boleh tak kita tulis fa'il hunna? Tak boleh. Tak boleh. Jadi kita kena hanya tulis hunna dengan satu huruf na. Jangan baca panjang. Ya, jangan baca panjang. Kalau fa'ilna itu dah jadi nahnu. Ya, sebab tu bahasa Arab ni bila sebut kena betul-betul. Panjang pendek kena jaga. Ya. Jangan baca panjang. Fa'ilna. Sebab na ini ialah hunna. Kalau kita panjangkan fa'ilna, dia dah jadi nahnu. Ya, dah jadi kami. Okey. Jadi cuba tukar labisat kepada hunna. Labisna. Luangkan tan ya. Jadi labis. Labis ini sukun. Labis. Maknanya setiap satu kalimah
mesti ada satu huruf sukun. Betul kan? Ya. Ya, labisna. Ya, keluarkan ta ni kerana na ni dah tunjuk pun. Nah, ya, keluarkan ta sebab ta ni untuk hia. Ya. Ta ni untuk hia. Nah, ini untuk pun. Ya. Okey, dah dapat 6. Apa makna labisna? Mereka semua perempuan telah tinggal. Betul. Mereka semua perempuan telah tinggal. Jadi daripada fa'ila, fa'ilu, fa'ilat, fa'ilata, fa'ilna, semua itu disebut al-ghaib. Kata ganti nama ketiga. Kata ganti nama ke berapa? Ketiga. Okey, sekarang boleh tak kita nak pergi ke kata ganti nama kedua? Boleh ke tak? Boleh. Boleh ya, masuk gear 2 ya. Okey, sekarang kita pergi al-mukhatab. Apa makna al-mukhatab? Kata ganti nama kedua. Ya, al-mukhatab artinya kata ganti nama kedua. Okey, sekarang saya pandang balik. Al-mukhatab. Dah tulis kan minggu lepas? Al-mukhatab. Dah. Alif, lam, mim, wa, ba. Al-mukhatab. Artinya kata ganti nama kedua. Ya, okey, kata ganti nama kedua. Okey, sekarang kita dah masuk kata ganti nama kedua kan? Okey, tengok. Yang ni kena belajar betul. Ya, ini lebih susah sikit daripada kata ganti nama ketiga. Ya. Ambil balik kalimah fa'alat. Tengok betul, sebab ini agak susah sikit, tak banyak pun. No, the other one. Fa'ala. Ya. Campur dengan anta. Ingat elok. Fa'ala campur anta. Okay, sekarang dah masuk kata ganti nama kedua. Ya, anta. Apa maksud anta? Kamu seorang lelaki. Saya guna kalimah apa tadi? Kamu. Saya guna kalimah apa? Kamu. Ya, so kena ingat betul-betul. Kalimah dia. Bila kita sebut dia berarti kata ganti nama ketiga. Lepas tu bahasa Arab ni kena belajar dengan penuh penghayatan, fokus. Dia tak boleh macam kita lah sikit-sikit dia dapat sikit-sikit dah, tak boleh. Ya, sebab dia kena betul-betul. Ya, bila kata ganti nama kedua dia mesti dengan kalimah kamu. Ya. Jadi kalimah dia fa'ala campur anta. Jadi anta ini adalah domir bagi kamu seorang lelaki. Okay, sekarang tengok macam mana saya nak sambungkan fi'il dengan fa'il. Dan fa'il itu ialah domir muttasil. Ya, fokus dengar saya sebut walaupun satu kalimah. Sekarang nak sambung fi'il dengan domir. Dan bila fi'il nak sambung dengan domir itu mesti jadi domir muttasil. Domir apa? Muttasil. Domir muttasil. Apa maksud domir muttasil? Domir Ganti nama yang bersambung. Domirun muttasilun. Dhamirun muttasilun. Apa makna dhamirun muttasilun? Artinya kata ganti nama
yang bersambung. Jadi dia nak bersambung dengan siapa? Dia mesti bersambung dengan fi'il. Adakah faham? Dhamirun muttasilun, domir yang bersambung, artinya dia mesti bersambung dengan fi'il. Ya, okey. Jadi bila dia nak bersambung dengan fi'il, tak boleh fa'ala anta, tak boleh. Fa'ala Kalau fa'ala anta ni munfasil. Nampak? Bila kita kata anta ini bukan domir muttasil. Anta ini domir munfasil. Domir apa? Munfasil. Apa maksud domirun munfasil? ganti nama diri. Domir munfasil, domir yang bercerai. Right. Nampak? Dia sambung ke cerai ni. Dia bersambung, dia berpisah ni. Berpisah. Bila berpisah kita sebut munfasil ke muttasil? Munfasil. Satu dengan nun, satu dengan ta. Nampak? Bila dengan nun dia berpisah. Bila dengan ta dia bersambung. Okey, sekarang anta ni domir munfasil ke muttasil? Anta. Mumpasil. Mumpasil. Ini hukum ikhfa. Ini hukum ikhfa. Ingat, bila munfasil hukum ikhfa. Ya, hukum ikhfa. Jadi ingat, bila ikhfa berpisah. Jadi sekarang dia berpisah kan? Kita nak jadikan dia muttasil. Bila nak jadikan dia muttasil, dia ada syarat. Dia ada apa? Ada syarat. Apa syarat dia? Buang alif nun. Syarat dia. Yang pertama sekali, fa'ala ini huruf terakhir mesti sukun. Nampak? Yang pertama sekali, lam ini huruf terakhir apa-apa kalimah fi'il madhi. Bila dia nak bersambung dengan domir muttasil, syaratnya huruf terakhir. Di sini huruf terakhir huruf lam. Maka lam ini wajib disukun. Kan? Okay. Yang tidak sukun, ini pun ada syaratnya. Apa syaratnya? Dua huruf yang pertama. Dua huruf yang pertama perlu dihazaf. Apa maksud hazaf? Dihilangkan. Okey. Apa huruf pertama daripada kalimah anta? Alif nun. Bukan alif. Hamzah. Nun. Hamzah. Nun. So saya dah hazaf hamzah dan nun. So bakinya yang tinggal ialah huruf huruf apa? Okey, step yang ketiga, sambungkan fi'il dengan domir. Sambungkan fi'il dengan domir. So sekarang kita sebut apa? Fa'alta. Okey, apa makna fa'alta? Kamu seorang lelaki telah melakukan. Mesti sebut telah. Kenapa? Ini adalah fi'il madhi. Fi'il madhi, perbuatan yang telah berlaku. Fa'alta, fa'al ialah fi'il madhi maklum. Ta adalah domir. Tasrif i'rabnya sebagai fa'il. Ta ini ialah domir muttasil, bukan lagi domir munfasil, tetapi telah menjadi domir muttasil dan ta ini i'rabnya sebagai fa'il. Fa'ilun. Apa maksud fa'ilun? Pelaku. Jadi pelakunya ialah kamu seorang lelaki. Perbuatan yang dia telah buat telah mengerjakan.
atau telah melakukan atau telah membuat. Jadi fa'alta kita sebut naqulu, kamu seorang lelaki telah mengerjakan. Okey, kita pergi pada kalimah labisa tadi, dan di dalam Al-Quran ada kalimah labista, betul kan? Ada kalimah labista pada halaman 43 ayat 259. Pada halaman 43 surah Al-Baqarah ayat 259. Ya, ada kalimah alakum labista. Ya, lalu Allah berfirman, kam labista. Ya, berapa lama kamu telah menetap? Ya, berapa lama kamu telah menetap ataupun kamu telah tinggal? Ini apa di skrin sekarang, Ustazah? Ada. Jadi kalau tak nak buka Quran, tengok saja dekat skrin tu. Ada kalimah labista. Okey. Apa kalimah asalnya tadi? Labista. Apa di sini? Anta. Ya. So, macam mana tadi formula dia? Labista. Buang Hamzah dengan nun. Ambil dulu yang pertama, ya, sani tukar jadi fathah jadi sukun. Ya. So, dhamir munfasil ni nak jadikan mutasil, hazaf, hamzah dan nun. Hazaf, saya lebih suka guna kalimah hazaf ataupun ya. Jadi sekarang step yang ketiga, sambungkan semula. Jadi bila kita sambung jadi tak labista, jadi ke tidak? Jadi. Ya, jadi apa yang kita belajar semata-mata untuk memahami Al-Quran. Ya, labista. Ya, berapa lama labista tadi depannya ada kaf kan ayat tu ada kaf labista. Ya, jadi labista artinya kamu telah tinggal. Jadi dekat situ Allah berfirman, ya, qala tu fi'il madhi ya. Kam labista, berapa lama kamu telah tinggal di sini? Ya, di sini tu untuk tadabburnya lah. Ya, labista memberi maksud kamu telah tinggal. Jadi mestilah telah tinggal di sini ataupun di sana. Rujuk pada konten ayat. Okey, seterusnya. Dapat semua ya? Dapat. Saya masuk kepada domer yang kedua. Lepas anta kita sebut antuma. Ya, lepas anta kita sebut antuma. Ya. Jadi saya rasa kalau orang tak nak ikut pelani rugi, sebab saya ajar memang sangat perlahan. Sangat perlahan. Okey. Lepas anta kita masuk antuma. Jadi dapat PL, dapat domer sekali. Dapat PL, dapat domer. Dapat ilmu, dapat rezeki, dapat rahmat Allah, dapat redha Allah, dapat banyak-banyak. Ma'ala campur antuma. Okay, tengok, saya ambil antuma dulu. Antuma artinya kamu berdua. Apa maksud antuma? Kamu berdua. Ya, kamu berdua. Tak kira lah dua-dua lelaki ke, dua-dua perempuan ke, satu lelaki ke, satu perempuan. Kita sebut antuma. Jadi antuma kita terjemahkan dengan kamu berdua. Ma mana antuma? Kamu berdua. Ma mana anta? Kamu seorang lelaki. Seorang lelaki. Kena sebut lelaki sebab kalau perempuan nanti kita belajar bukan anta, di tempat lain pula. Ya, anta kamu seorang lelaki,
antuma, kamu berdua. Ya, okey. Sekarang tengok. Ya, fa'ala campur antuma. Ya, kalau fa'ala di baris atas kan, domirnya ialah huwa. Ingat? Sentiasa ingat, kalau dia berbaris huruf terakhir, bermakna domir mustatirnya ialah huwa. So sekarang kita bukan nak guna pakai domir huwa. Kita nak pakai domir antuma. So syaratnya baris atas badalkan, bukakan dengan sukun. Bukakan dengan apa? Sukun. Okey, antuma macam tadi, dua huruf yang pertama dihazaf. Dihazamkan. Ya. Nah, ya. Okey, huruf yang mana kita nak hazaf ni? Hamzah dan Alif, Hamzah, Nun. Hamzah. ya. So sekarang tinggal tuma. Okey, step yang ketiga kita nak apa ni? Biarkan dia macam ni. Sambung. Silkan. Kita sambungkan fi'il dan domir. Ya, kita sambungkan fi'il yang telah tidak sempurna kerana telah disukunkan, kan? Dengan dia punya domir. Dan domir ini disebut kalau dah bersambung domir muttasil. Dan domir ini di-i'rab sebagai fa'il. Jadi ini fi'il madhi maklum. Ini domir yang i'rabnya sebagai fa'il. Ada fi'il, mesti ada fa'il. Ada perbuatan, mesti ada pelaku. Ya, mesti ada. Ya, jadi cuba kita tengok. Ada alam ini. Ada tak pembuatnya? Ada. Ada tak? Ada. Siapa pelakunya? Allah. Mana tahu Allah yang ciptakan langit dan bumi? Nah, mana tahu? Baca Quran tak? Al-Quran. Ada. Macam mana bunyi ayat Qurannya? Allah ciptakan langit dan bumi. Qul huwallahu ahad. Itu Allah yang esa. Itu untuk mentauhidkan Allah. Sekarang saya tanya, siapa ciptakan langit dan bumi? Khalaqas samawati wal ardi. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Khalaqas samawati wal ardi. Allah telah menciptakan langit dan bumi. Ya? Okey. Jadi sekarang sambungkan. Jadi bunyinya fa'altu rumah. Ya? Fa'al. Okey. Fi'ilnya fa'al. Fa'ilnya ialah tu. Rumah. Mana fa'altuma? Kamu Mereka telah melakukan. Bukan mereka. Saya kata jangan sebut mereka. Kamu. Sebut kamu. Berdua. Ini nak kena. Muqatab. Kamu berdua telah melakukan. Kamu berdua telah melakukan kesalahan. Jangan sebut mereka. Sebutlah kamu. Sebab ini kata ganti nama kedua. Ya? Okey. Jadi tukar dengan Labis tadi. Jadi macam mana? Labis tuma. Labis tu. Okey. Labisa. Campur antuma. Buat macam tadi. Ini sukun. Ini keluarkan. Jadi. Ya. Yang terakhir sambungkan labis tu Okey, boleh? Okey. Labis tu okey, yang ketiga fa'ala campur antum. Antum.
Fa'ala campur antum. Saya rasa dah pandai dah kot. Dah boleh buat dah. Dah boleh buat kan? Fa'ala campur Antum. Fa'altum. tak ada saya nak sukun dah pandai dah. Okey, sukunkan, hazafkan. So, yang step ketiga sambungkan. Jadi, fa'altum. Mereka semua telah melakukan. Ya. Jangan mereka. Tak kena marah. Betul. Fa'altum. Kamu semua telah melakukan. Ya. Kamu semua telah melakukan. Kamu semua telah mengerjakan. Boleh. Ya. Okey. Boleh. Fa'al campur dengan tum jadilah fa'altum. Tadi labis macam mana? Itu. Labis tum. Boleh? Labis tum. Kamu semua telah tinggal. Labis tum. Okey. Yang tadi untuk muzakkar. Anta, kamu seorang lelaki. Antuma, kamu berdua. Antum, kamu semua. Okey. Mahradan ukhra. Anta, kamu seorang lelaki. Antum, Kamu berdua. Kamu semua. Ya. Jangan sebut mereka. Mereka untuk kata ganti nama ketiga. Jangan keliru. Yang tahu. Jangan keliru. Al-Mu'taqab. Yang keliru itu sebab tak belajar. Dah belajar mesti jelas. InsyaAllah. Kita dah tak boleh. Nak sambung lagi ke tak nak? Mereka al-ghaib. Yang seterusnya. Mu'taq. Al-ghaib itu kata ganti nama ketiga. Al-ghaib. Kata ganti nama kedua. Okey, sekarang kita pergi mu'annas. Tadi muzakkar kan? Tadi kita pergi muzakkar. Anta, antuma, antum untuk muzakkar. Al-an kita pergi kepada mu'annas. Al-an kita sekarang. Ya? Kita tukar kepada mu'annas. Okey. Tambah anti. Ya? Anti. Sebut A dulu. Okey. Anti. Anti. Jangan tebal. Nipis. Tak nipis. Anti. Dulu baru pergi sembunyikan nun dengan sisi surat A. Anti. Okey. Jadi Pak ada campur dengan anti. Ini tak belajar pada kita bayangkan sekarang. Anti. Okey. Sama juga. Pertama. Kunkan. Lam. Yang kedua. Asam, hamzah dan nun. Yang ketiga, sambungkan fa'al dan ti. Jadi bunyinya fa'al ti. Apa makna fa'al ti? Kamu perempuan wanita. Ya, kamu seorang perempuan wanita yang jelita. Ya, ada seorang perempuan lah wanita. Yang jelita lagi menawan. Perempuan. Lagi menawan pun Allah Akbar. Okey, fa'alti, kamu seorang perempuan telah melakukan. Ya. Okey. Kalau labisan ni? Labis. Ya, labis. Kamu seorang wanita telah tinggal. Ya betul. Labis ni kamu seorang wanita atau seorang perempuan telah tinggal. Okey, sekarang kita pergi kepada antu. Senang je.
Ada campur antum ya, sukun kan, hazaf kan. Jadi yang ketiga sambung kan. Jadi bunyinya macam mana? Fa'altu sama, lelaki perempuan sama. Fa'altuma, kamu berdua Perempuan Melakukan. Ya, kamu berdua telah melakukan. Okey, antuna, sambung. Fa'ala al-akhir. Fa'altunna. Fa'altunna. Tunna. Antuna. Kamu semua wanita telah melakukan. Kamu semua wanita telah melakukan. Jadi, fa'altunna. Tunna. Ya, sedangkan ya, fa'altunna. Jangan dengung kalau mestilah. Kalau baca Quran, kalau cakap tak payahlah. Kalau baca Quran lama-lama. Fa'altunna. Kalau baca Quran, kalau cakap biasa tak payahlah. Tunggu cakap, dengung payahlah. Ya, jadi kamu semua perempuan telah melakukan. Okey, labisa tadi macam mana jadinya? Labistunna. Labistunna. Buat sendiri ya. Dan labisa buat sendiri. Labistunna. Kamu semua perempuan telah tinggal. Okey. Ini 6 tadi. Anta, antuma, antum. Anti, antuma, antunna. Ya, kata ganti nama ke berapa? Kedua. Kata ganti nama kedua. Ya, saya ulang balik. Kata ganti nama kedua. Anta, kamu seorang lelaki. Antuma, kamu berdua. Antum, kamu semua. Anti, kamu seorang perempuan. Antuma, kamu berdua. Antunna, kamu semua perempuan. Al-akhir. Ya, al-akhir kita belajar al-mutakallim. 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 Orang yang berkata-kata. Kata ganti nama yang pertama. Kata ganti nama yang pertama. Orang yang berkata-kata. Nama yang pertama, dia punya tasrif cuma ada dua sahaja. Jadi campur dengan anak. Fa'altu. Dah pandai dah tu. Kakak yang ini yang masih. Ini kata ganti nama pertama. Buang hamzah dengan nun. Ini ialah al-mutakallim. Al-mutakallimu. Ya, apa maksud al-mutakallimu? Orang yang berkata-kata. Ya, al-mutakallim. Orang yang berkata-kata. Ini kata ganti nama yang pertama. Al-mutakallim, kata ganti nama pertama. Okey, ana dan nahnu ya adalah kata ganti nama yang pertama. Ana artinya saya, Aku. artinya kami. Okey. Ana saya. Nahnu kami. Tak kira lelaki, tak kira perempuan sama. Lelaki ke perempuan ke tetap ana. Ya. Nahnu tak kira lelaki ke tak kira perempuan tetap nahnu. Bezanya ana mufrad. Saya seorang. Nahnu kasir. Ramai. Ya, kasir. Ya, ramai. Ya, ramai itu berapa ramai? 2 ke atas kita dah boleh guna kalimah nahnu. Kalau kita seorang kita sebut ana. Ya, okey, dengar baik-baik. Ana bila dia menjadi dhamir muttasil kepada fi'il madhi, dia tukar dengan satu huruf iaitu ta, dan ta tu mesti baris depan.
Dan ini mesti sukun. Jadi sambungkan jadi fa'al tu. Okey, kalau labisa tadi labis tu. Ada dalam Al-Quran tu kan? Labis tu. Saya telah menetap. Saya telah saya telah menetap atau saya telah tinggal. Dekat bani. Ayalah tu. Ya, labis tu bil bani. Saya telah menetap di bani. Okey, fa'ala sama juga sukun kan? Nahnu. Ya, ini domair munfasil. Bila nak jadi mutasil, dia kena tukar kepada ya, nun yang ada alif. Jadi baca panjang. Nun dicampur dengan alif. Yudul Fa'alna. Ya, mana fa'alna? Kami telah melakukan. Okey, tukarkan dengan labisa tadi jadi Labisna. tak sedapnya. Mendayu-dayu lagi. Labisna. Ada tak ke? Tak ada dah, ini dah. Kalau labisna Yang tengah tu ada tak ke? Macam Hamas bukan Ada. Tak ada kan? Tak. Labisna panjangkan. Kalau labisna mereka perempuan. Kalau labisna kami semua. Labisna kami telah tinggal atau kami telah menetap. Kelas. Okey, sekali subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.